you mentioned semalam tu sendiri in your keynote speech yang perlunya kerjasama untuk merangi jenayah cyber tu sendiri. Apakah langkah-langkah yang telah diambil oleh kerajaan untuk mempertingkatkan bila saya kata kerjasama ni, bila saya kata kerjasama, dia bukan hanya kerjasama dalam negara semata-mata. Kerana dalam negara ni memang kita telah terbukti dapat bekerjasama dengan semua agensi-agensi yang ada. Kerjasama ini juga memerlukan kerjasama daripada negara-negara luar. Sebab tu saya bercakap semalam masa the opening speech is to tell everyone in the hall yang datangnya daripada banyak negara bahawa bila kita nak melawan dengan cyber criminals ini, kita perlukan kerjasama yang begitu rapat sekali. Kerana kadang-kadang dianya boleh berlaku daripada luar negara dan susah untuk kita mendapat information-information yang diperlukan kalau tidak ada kerjasama yang baik, yang begitu rapat daripada mereka. That is one of the issues yang hari ini berlaku. Kadang-kadang bila kita nak mencari IP-IP yang tertentu, ianya memerlu makan masa yang begitu panjang kerana kita terpaksa pergi sana, bincang dan sebagainya. Tapi kalau semua dah bersetuju, we can always sit down and sign an understanding, collaboration between all the parties concerned, all negara yang diperlukan supaya dapat kita mencegah masalah ini dengan secepat mungkin. Hari ini boleh tapi lambat kerana dia tidak ada tanda tangan untuk mengatakan kita bersetuju untuk meningkatkan lagi collaboration di antara dua negara. Terima kasih.